Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum dan salam sejahtera Apa khabar semua? Jom pasak sejarah bersama dengan cikgu Dan uh, untuk sesi pada kali ini uh, Cikgu akan masuk kepada bab baru Iaitu bab 9 tingkatan 4 uh, Tentang Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu Jadi uh, pada uh, sesi kali ini Kita akan fokus kita kepada 9.1 Iaitu Usaha Rundingan Kemerdekaan Jadi di sini kita akan lihatlah tentang rombongan kemerdekaan ke London. Tanpa membuang masa lagi, jom memasak ziarah bersama dengan cikgu pihak Raja-Raja Melayu dan para pemimpin yang dipilih oleh rakyat dan pihak British eh, telah mengadakan beberapa rundingan ke arah merintis kemerdekaan Tanah Melayu. Aa, jadi di sini sebenarnya aa, beberapa perubahan di dalam dan di luar telah mempengaruhi usaha kemerdekaan ini. Antara aa, kita kata perkara yang mempengaruhi usaha kemerdekaan ini, yang pertamanya kita lihat selepas Perang Dunia Kedua, di mana di sini beberapa negara seperti India, Burma dengan Filipina ni antaranya lah ni yang cuba membebaskan negara daripada penjajahan uh, so uh, secara tak langsung pada waktu ni kita dapat lihat di mana rakyat bangkit untuk menentang penjajahan secara tidak langsung uh, perkara ini telah mempengaruhi usaha kemerdekaan negara kita dan yang keduanya kita lihat di mana British akan memberi uh, persekutuan tanah Melayu ni ke arah berkerajaan sendiri maksudnya akan memberi kemerdekaanlah kepada tanah Melayu. Ha, jadi itu yang mempengaruhi usaha kemerdekaan kita dan manakala yang ketiganya ialah kita lihat dari segi pilihan raya umum 1955 di mana dalam pilihan raya umum 1955 ni ia telah menjadi asas pembentukan perlembagaan ke arah berkerajaan sendiri. So ini antara lain eh, beberapa perubahan di dalam maupun di luar yang telah mempengaruhi usaha kemerdekaan negara kita jadi tanpa membuang masa lagi jom kita lihatlah rundingan ke arah kemerdekaan ni pertama kita lihat kepentingan eh, rundingan kemerdekaan antara wakil Raja-Raja Melayu dengan wakil parti perikatan Tengku Abdul Rahman dan wakil Raja-Raja Melayu telah menjelaskan perlunya misi rundingan di London bagi membincangkan satu tentang hal keselamatan, dua tentang hubungan British dengan tanah Melayu dan yang ketiga Perlembagaan Negara yang akan merdeka nanti ha, jadi ini antara ha, tiga perkara ni yang a, menyebabkan Tunku Abdul Rahman dan Wakil Raja-Raja Melayu ni a, perlu mengadakan misi runingan di London dan Wakil Raja-Raja Melayu dan Wakil Parti Perikatan ni telah mendapat sokongan semua kaum tanpa kira ideologi politik maksudnya di sini, semasa rombongan merdeka ni, Wakil Raja-Raja Melayu dan Parti Perikatan ni mendapatkan dapat sokongan daripada semua penduduk di Tanah Melayu aa, tanpa kira ideologi politik dan antara pihak yang menyokong ialah EEC Singam iaitu merupakan wakil orang silon kemudian Ahmad Boestamam yang merupakan ketua parti rakyat Kemudian adanya pemimpin daripada parti negara, ada wakil dari parti Yuk buruh dan juga wakil kaum serani. Ini kita lihatlah pihak-pihak yang menyokong kita kata rombongan merdeka ke London ni. Jom kita kenali pula siapa mereka yang menjadi wakil bagi raja-raja Melayu dan juga wakil bagi parti perikatan. Okey, kita lihat dulu wakil daripada raja-raja Melayu. Terdapat empat orang wakil daripada raja-raja Melayu ni. Yang pertamanya ialah Datuk Panglima Bukit Gantang iaitu Datuk Haji Wahab Abdul Aziz. Beliau merupakan Menteri Besar Perak. Yang keduanya ialah Encik Abdul Aziz Abdul Hamid. Beliau pula merupakan Menteri Besar Selangor dan yang ketiganya ialah Datuk Muhammad Syed Muhammad Syed ha, beliau ni merupakan Menteri Besar Johor dan yang akhir sekali yang keempat wakil bagi Raja-Raja Melayu ni ialah Datuk Nik Ahmad Kamil Haji Mahmud dan beliau merupakan Menteri Besar Kelantan ha, jadi ini ya empat orang wakil dari Raja-Raja Melayu manakala wakil daripada Parti Perikatan terdiri daripada yang pertamanya of course telah tungku Abdul Rahman yang keduanya Datuk Abdul Razak Hussein yang ketiga, H. S. Lee. Dan yang keempat ialah Dr. Ismail Abdul Rahman. Ini empat orang daripada wakil parti perikatan. Jadi sebenarnya yang pergi untuk rombongan kemerdekaan tu empat daripada wakil Raja-Raja Melayu dan empat wakil dari parti perikatan. Jadi terdapat lapan orang yang terlibat di dalam rombongan merdeka tersebut. Jom sekarang kita lihat pula perjalanan rombongan rundingan kemerdekaan ke London. Okey, kita lihat dulu daripada bawah eh. Di mana Tunku Abdul Rahman berangkat dari Kuala Lumpur ke Singapura dengan menaiki kapal terbang. Okey, dari Singapura pula pada 1 Januari 1956 pada pukul 5 petang, rombongan kemerdekaan ini telah menaiki kapal laut iaitu MV Asia dan berlepas dari pelabuhan Tanjung Pagar Singapura Singapura dengan membawa semangat merdeka. Okey, lepas tu daripada Singapura ni mereka uh, berlayar dan berlabuh di Karachi Pakistan. Ah uh, daripada Karachi Pakistan inilah kemudiannya mereka telah menaiki kapal terbang ke London dan rombongan merdeka kita sampai ataupun tiba di London pada 14 Januari 1956. Jom kita lihat sedikit dari segi pergerakan peta menunjukkan aa, pergerakan lah, ataupun perjalanan rombongan aa, rundingan kemerdekaan ke London ni jadi kita boleh lihat pertunjuk yang warna merah ni garis putus warna merah merupakan perjalanan ke London manakala yang warna biru ni pula merupakan perjalanan pulang ke Kuala Lumpur macam cikgu sebut tadi daripada Kuala Lumpur, Tengkuadurama naik kapal terbang ke Singapura dan daripada Singapura rombongan mereka telah menaiki kapal laut hingga sampai ke Karachi Pakistan dan daripada Karachi Pakistan barulah rombongan mereka menaiki kapal terbang hinggalah ke London dan daripada London barulah Tunku Abdul Rahman dan rombongan kemerdekaan berangkat pulang dengan menaiki kapal terbang terus ke Kuala Lumpur. Jadi itulah yang menunjukkan aa, perjalananlah rombongan aa, rundingan kemerdekaan ke London. Manakala gambar di sebelah ni pula menunjukkan aa, mereka yang terlibatlah di dalam rombongan ke London. Okey, kemudian kita tengok pula rundingan kemerdekaan di London. Rundingan kemerdekaan di London ni telah berlangsung pada 18 Januari hingga 6 Februari 1956. Mereka yang terlibat di dalam rundingan ni ialah raja-raja Melayu, Parti Perikatan dan juga pihak British. Dan rundingan di London ni berlangsung di Lancaster House London. Okey, sekarang kita lihat pula perkara yang dirunding dan disepakati di London. Kita lihat pihak British dan kita lihat pula nanti daripada wakil uh, tanah Melayu. So yang pertama ni kita lihat dulu daripada pihak British di mana ahli Majlis Ezek Selain daripada ketua seusaha dan peguam negara, ya, mestilah dilantik oleh pesuruhjaya tinggi dengan nasihat ketua menteri. Ini antara British mintak di sinilah. Dan yang keduanya, kerajaan persekutuan Tanah Melayu perlu memberi ganti rugi kepada pegawai British yang diberhentikan. Dan yang ketiga, perjanjian pertahanan dan bantuan bersama akan diadakanlah antara Persekutuan Tanah Melayu dengan British. sebab tu selepas kita merdeka nanti, kita lihatlah kita memang ada ataupun kita mendapat bantuan pertahanan daripada pihak British dan juga daripada negara Commonwealth. Dan yang keempatnya, pihak British dan Commonwealth akan memberi bantuan seperti pertahanan kepada Persekutuan Tanah Melayu. Jadi ini ya. Aa, kita lihatlah apa yang telah aa, diberikan oleh pihak British kepada negara kita. Dan dalam masa yang sama sebenarnya, kenapa British memberi bantuan pertahanan kepada Persekutuan Tanah Melayu adalah untuk menjaga juga lah kestabilan ekonomi Tanah Melayu dan nak memastikan supaya pelaburannya di Tanah Melayu aa, tidak terjejas selepas Tanah Melayu merdeka nanti. Okey itu uh, di pihak British manakala bagi perwakilan Tanah Melayu pula yang pertamanya ialah mereka minta supaya menghapuskan jawatan setiausaha kewangan dan diganti dengan menteri kewangan di sini jika kamu masih ingat lagi di mana uh, di dalam sistem ahli dulu ada tiga portfolio yang masih lagi dipegang oleh pihak British dan tidak diberi kepada pemilik uh, pemimpin tempatan. Aa, antara tiga tersebut adalah portfolio tentang kewangan, tentang yang keduanya tentang hal ehwal ekonomi dan yang ketiga ialah tentang pertahanan. Aa, jadi di sinilah kita boleh lihat di mana perwakilan Tanah Melayu ni meminta eh, supaya aa, aa, portfolio bahagian portfolio ni dikembalikan ataupun diberi kepada rakyat tempatan. Okey, jadi yang pertama cikgu sebut tadilah menghapuskan jawatan setiausaha kewangan dan diganti dengan menteri kewangan wangan. Yang keduanya mereka menuntut agar Menteri Hal Ehwal Ekonomi hendaklah dalam kalangan rakyat persekutuan tanah Melayu. Maksudnya orang tempatan lah. Dan yang ketiga menginginkan Menteri Pertahanan dari rakyat persekutuan tanah Melayu bagi menggantikan pengarah gerakan yang disandang oleh pegawai British. Ha, so ni pun sama nak daripada penduduk tanah Melayu. Dan yang keempatnya mereka menuntut eh supaya Tarikh kemerdekaan ini tidak lewat daripada 31 Ogos 1957 dan yang akhir sekali yang kelima ialah berunding tentang isu kesuruhan jaya perlembagaan, kewangan, keselamatan dalam negeri dan perkhidmatan awam. Jadi ini ya antara perkara yang diminta oleh perwakilan Tanah Melayu dan perkara ini juga dirunding dan disepakati di London. So sekarang kita boleh lihatlah perkara yang dirunding dan disepakati di London sama ada bagi pihak British maupun bagi pihak perwakilan Tanah Melayu. you Dalam rundingan merdeka ni, perbincangan dihasilkan dalam satu laporan setebal 20 muka surat. Malah, misi rombongan ni telah berjaya mendapatkan persetujuan kerajaan British untuk memberi kemerdekaan kepada Tanah Melayu melalui satu perjanjian yang kita kenali dia sebagai Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu pada 8 Februari 1956. Jadi di sini, kedua-dua pihak akhirnya bersetuju untuk membentuk Suruhanjaya Perlembagaan yang mana Suruhanjaya Perlembagaan ni berperanan untuk merangka Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu yang akan merdeka nanti. Jadi itu eh, sebesar sedikit eh mengenai runingan kemerdekaan yang berlangsung di London. Sekarang kita lihat pula sambutan bersejarah. Ini kita aa, lihat kepada apabila rombongan merdeka ni kembali ke aa, tanah air kita. Jadi di sini Tengku Abdul Rahman dan rombongan merdeka ni telah tiba di lapangan terbang Batu Berendam Melaka pada 20 Februari 1956. Aa, jadi daripada aa, lapangan terbang ni Rombongan mereka ni telah diarak Hingga ke padang bandar Hile Melaka Dan di sini kita lihat sambutan ni aa, Menunjukkan begitu ramai Rakyat yang datang berkumpul aa, Di mana di sini aa, Terdapat sekitar Sekira 100 ribu orang Yang telah datang Sama ada mereka menaiki bas Lori, berjalan kaki Dari seluruh negara Untuk hanya semata-mata untuk mendengar ucapan pengumuman tarikh kemerdekaan dan Tunku Abdul Rahman telah mengumumkan tarikh kemerdekaan bagi tanah Melayu pada waktu ni pada 31 Ogos 1957. Aa, jadi kiranya pada tarikh 31 Ogos 1957 tu adalah berkuat puasanya kiranya persekutuan tanah Melayu ni mendapat kemerdekaan disebabkan oleh keadaan yang sangat gembira pada waktu tersebut dan ini merupakan peristiwa bersejarah eh bagi aa Sejarah tanah air negara kita. Jadi rakyat telah melawangkan merdeka dengan penuh bergemuruh di sini. Okey. Jadi itu sebescik mengenai sambutan uh, bersejarah apabila uh, rakyat ni menyambut uh, ketibaan rombongan merdeka dari London. Uh, jadi nanti kita akan ada lagi tahu untuk uh, pemasyhuran kemerdekaan kita pada 31 Ogos 1957. Ini adalah uh, sambutan bersejarah di mana menyambut rombongan merdeka dari London. Jadi ini yang dapat cikgu ceritakan mengenai uh, usaha rundingan kemerdekaan dalam tajuk 9.1 ni dan uh, cikgu harap apa yang cikgu uh, cuba sampaikan di sini kamu dapatlah uh, sedikit maklumat dan juga nota yang boleh kamu ambil daripada sini. Semoga usaha kita diberkati dan kejayaan milik kita semua. Jangan lupa jumpa cikgu dalam sesi yang berikutnya. So sekian, terima kasih. Bye.